Assalamualaikum. Apa khabar semua pakar, kawan-kawan pakar? Sahabat-sahabat semua, macam mana hari ni, okey ke? Pakar ada kat sini, tersesat kat sini guys. Pukul 6.30 pagi tadi bergerak, tersesat kat sini. Jauh tersesat, jauh buatkan tersesat. 700 guys. Untung lebih kurang 7 jam lebih. Okeylah, 1 jam lebih kurang dalam 100 sampai nak bagi. Masyuk sampai ke Penang. Sampai ke Penang Pak Karim, oi. Pak Karim belasahkan saja. Oi, ngantuk 2 kali tadi. Dua kali berhenti. Berhenti cuci muka dulu. Kat apa ladang bikam sekali. Lepas tu dekat Alor Pongso sekali. Oh, tak tahan ngantuk, basuh muka baru clear balik. Jalan balik guys. Daripada sana 6.30 pagi sampai kat sini pukul 10. Bukan 3 jam setengah. Daripada Taman Sri Muda lah guys. RM700 guys. Anda terima ke? Masyuk. 7 jam. Beli pergi balik lah. Lebih kurang dalam 7 jam setengah lah guys. Sekarang kita cakap 1 jam 700 lah. Kos berapa guys? Kos Pak Karim hanya lebih kurang tadi isi tol 50. Tol pergi pergi daripada sana, daripada Taman Sri Muda, RM30 je. So anggaran lebih kurang 70. Minyak lebih kurang 60. 70-60 lebih kurang 70-60 130. Kos Pak Karim 130 guys. Dapat 700 untuk hampir 7 jam lebih, 7 jam setengah lah lebih kurang. So kita nak bergerak balik ni guys. Ni kat Penang guys, kat Penang betul, serius kat Penang. Hampa tengok plat lori depan ni, plat Penang lah nampak tu. Sembok pun saya buat Penang tu. Ni sebelah sini ni hampa tengok ni kan, Hospital Seberang Jaya. Belah kiri ni Hospital Seberang Jaya. Pak Karim kat Penang baru drop off tadi. 4 orang Indonesia. Gila kau, barang dia banyak-banyak. Naik Azia full in the car, full in the house. Pisang Pak Karim. So kita dah nak bertolak balik kan. Nampak ni, kau tengok signboard ni pun kau tahu kan. Tengok signboard ni pun kau tahu Pak Karim kat luar daripada Klang Valley lah. Dah on apps. On apps. Asyuk. RM700 guys. RM700 Banyak masyuk tu. Syau. Itu macam tu. RM700 oi. So ni Pak Karim nak gerak balik lah guys. Tak singgah mana, tak singgah pun Muhammad tu dekat kepala batas sana. Sebab apa, bulan puasa kan. Nanti kita balik raya lah. Nanti balik terkejut lah dia. Buat apa kat sini kan. Dan noh, panjang cerita nak jawab kan. So kita nak gerak Terus ke Putrajaya lah balik. Kalau bukan bulan puasa ni, Pak Karim singgah makan lah ni. Puasa yang ketiga ni kan, takkan nak singgah makan kot. Nak singgah makan ke mana? Aduh. Okey lah guys, itu saja daripada Pak Karim. Alhamdulillah rezeki, alhamdulillah. Alhamdulillah, ingatkan tak jadi. Itu hari ni memang nadil lah. Member punya job ni, member bagi job untuk dia pun. Okey je. Janji harga okey. Okey, balik kosong pun tak apa. Masyuk, dia sanggup bayar. Okey. Dia pun terkejut Pak Karim datang naik Azia. Naik Azia. Nabi kerja offline pergi ke Penang 4 orang. Habis lowot kita Pak Karim. Tapi apa boleh buat? Demi pencarian rezeki.
ke hujung dunia pun Pak Karim gegar. Pak Karim reda. Masyuk. Okay guys, bye guys. Okay guys, okay. Okay guys, check it out guys. Ah, jangan cancel guys. Trip-trip besar macam ni sekali-sekala dapat. Ada jalan, tak ada. Cau cincau, bye.